Okay. Kenalkan diri. Hai, assalamualaikum. Saya Fizi. Scene 1, take 5 and action. Scene 3, take 1 and nak sambung tu, action. Apa, dua shoot lah. Apa dia? Lawa dengan yang awak lawa. Ah, cakap jiran sebelah lawa tak? Tapi dua scene yang separate ke sambung? Sebab kan in between ada skrip kan? In between ada skrip yang isteri kan? Tak ada. Dia tanya, jiran sebelah tanya, abang, jiran sebelah tu lawa tak? Habis tu awak tu dah cakap lawa. Habis tu, nanti jiran tak payah cut. Nanti akak cakap. Alright. Scene 6, take 2. And action. Tak betul lah kedudukan saya ni. Allah. Cantiknya bini aku. Okay. Cakap apa ke? Tak payah. Pandang kamera. Okay, pandang kamera lagi. Ah, macam tu. Okay, dah. Okay, dah. Okay. Dah, stop. Dah. Saya pakai DOrindu Lady V ni. Okay, baik. Tinggi sikit. Ha, okay. Okay. Screen 6 test. Screen. Apa ni yang cakap ni? Screen 6 take 7. Okay. Screen 6. Screen 6 take 8. And action. Yeah. Okay. Okay, itu natural. Sekali lagi. Alamak, masuk dalam frame. Ke belakang. Tak masuk dalam frame. You kena ke belakang sikit lagi. Okay. Tak boleh. Kena belakang lagi. Tak boleh. Tak boleh. Okay. Buat muka macam kena angin apa semua. Tadi ada angin ke? Okay. Okay. Scene 1. Sekejap. Scene 1, take 11 and action. Okay. Pandang ke atas and then nampak orang macam lalu dan melopong. Okay. Cut. Scene 1, take 12 and action. Okay. Angkat muka. Okay, nganga. Lepas tu, leha terus tutup mulut dia. Lepas tu, cut. Jangan buka! Tutup balik. Okay. Sekejap. Kena panggil ke apa tu? Sebelum lagi, belum lagi. Satu, dua. Woi! Okay. Kau nak angin? Stop dulu. Okay. 2, 3, okay. Kipas. Jangan pandang kipas. Abang. Sekali lagi. Abang. Tunduk sikit muka tu. Okay. Buat macam ni. Pucat. So, okay, hari ni kita punya last scene untuk dua karakter saya. Untuk video dan sebelah saya. Hai. Ni saya punya cik model second. Mana cik model lain seorang lagi? Hai, nampak tak? Nanti kita kena check. Okay. Dah nak habis. Nanti kita akan bagi pada klien kita. So, biarlah klien kita buat pemilihan. Editing process, klien kita akan tengok. Bye.